Assalamualaikum, selamat pagi dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Lydia Yusrina Abdul Ilyas dalam Berita Pagi Sarawak, edisi Rabu 14 Ogos 2024. Universiti Teknologi Sarawak UTS Kampus Laila Taib Mokah akan menawarkan program ijazah kejuruteraan marin dengan menggunakan fasiliti marin antara yang tercanggih di negara. Menurut Premier Datuk Patingitan Sri Abang Joyton Oping, kampus itu juga akan dilengkapi dengan teknologi simulasi yang membolehkan pelajarnya mengurus dan mengawal kapal dalam pelbagai situasi. Beliau turut mencadangkan kampus itu menerokai kemungkinan untuk menawarkan pelbagai disiplin lain termasuk modul kenderaan yang beroperasi bawah air. Ini adalah satu perkara yang baru dalam industri perkapalan. Kerana teknologi sekarang sudah canggih. Dia menggunakan remote sensing. Umpamanya dalam industri minyak dan gas. Mereka menggunakan vehikel ini membuat penyelenggaraan ataupun maintenance, underwater maintenance. Dan ini di-connect dengan command center mereka. Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari ditemui media selepas melakukan lawatan ke kampus berkenaan. Pada lawatan itu, beliau turut diberi peluang untuk mencuba sendiri simulasi kapal yang disediakan di kampus berkenaan. Premier juga mencadangkan UTS mengadakan kerjasama dengan universiti di negara Turki dalam bidang kejuruteraan marin. Ia bagi membolehkan pelajar UTS lepas tamat pengajian melanjutkan pengajian pasca siswazah mereka di universiti berkenaan. Turut hadir dalam lawatan itu ialah Timbalan Menteri Ekonomi Dato' Hanifah Hajar Taib dan beberapa ahli Dewan Undangan Negeri Adun di bahagian Mukah. Sementara itu, dalam perkembangan lain, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari memberitahu projek pembinaan tebingan Mukah dijangka dilaksanakan pada tahun depan selepas kajian baharu mengenai pembangunannya selesai dilakukan. Projek tersebut akan mengalami beberapa perubahan reka bentuk untuk memastikan ia memenuhi keperluan komuniti setempat tanpa menjejaskan penempatan sedia ada. Katanya, apabila ia dibangunkan kelak, projek berkenaan akan mentransformasi lanskap Bandar Mukah. Premier turut memaklumkan peruntukan awal sebanyak RM100 juta dengan RM60 juta diperuntukkan untuk fasa pertama dan RM40 juta untuk fasa kedua. Namun, jelas beliau jumlah peruntukan mungkin akan ditingkatkan bagi menampung rekaan semula dan pengembangan kawasan tersebut. Dengan perubahan yang dirancang, lanskap Mukah akan berubah sepenuhnya terutama dengan adanya tebingan Mukah yang akan meliputi hingga ke Sungai Telian iaitu kawasan yang sering digunakan untuk pesta kaul. Sementara itu, program ijazah kejuruteraan marin yang akan ditawarkan di Universiti Teknologi Sarawak Kampus Laila Taib di Mukah disifatkan program pengajian yang diperlukan oleh generasi muda pada masa kini. Menurut Adun Daro Safi Ahmad, ini merupakan peluang terbaik kepada anak-anak muda khususnya di kawasan pesisir Sarawak untuk mengambil peluang melanjutkan pelajaran dalam bidang berkenaan. Bidang berkaitan kejuruteraan marin juga disifatkan mampu menjanjikan masa depan yang baik dan selari dengan hala tuju pembangunan ekonomi baru kerajaan negeri. Ini kerana dasar kerajaan yang kini meneroka industri penangkapan dan penyimpanan penggunaan karbon CCUS. Sudah pastilah perkara ini akan memerlukan satunya kepakaran dalam bidang ini dan saya melihat salah satu yang kita boleh ambil peluang adalah dengan mendalami bidang khususnya kejuruteraan maritim ini supaya ianya dapat memenuhi keperluan negeri kita khususnya dan juga mungkin keperluan pasaran dunia. Beliau ditemui pemberita semasa lawatan Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg ke projek pembinaan tebingan Sungai Balingian. Para kontraktor yang terlibat dengan projek kerajaan diingatkan menyiapkan kerja mereka dalam tempoh ditetapkan. Timbalan Premier Sarawak Dato' Ahmad Dr. Sim Kuhian mengingatkan bahawa kegagalan menyiapkan projek mengikut jadual boleh mengakibatkan tindakan tegas termasuk kemungkinan disenaraikan hitam oleh kerajaan.
Dato' Amar Dr. Sim menyatakan kebimbangan itu susulan kelewatan projek pembinaan gelanggang bola keranjang berbumbung di Sekolah Menengah Batu Kawar Minlit. Pendekatan Kerajaan Sarawak sangat jelas iaitu pelaksanaan kontrak kerajaan melibatkan kredibiliti dan tanggungjawab yang tinggi. Justru beliau menggesa kontraktor untuk mempercepatkan kerja agar projek tersebut dapat disiapkan dalam tempoh yang ditetapkan bagi membolehkan pelajar dan guru menikmati kemudahan secepat mungkin. Jelasnya projek pembangunan gelanggang bernilai RM350,000 itu adalah sebahagian daripada inisiatif program transformasi luar bandar RTP untuk kawasan Batu Kawar. Menurut laporan kemajuan terkini, projek tersebut sepatutnya sudah mencapai 74% siap. Namun hanya 55% kerja telah diselesaikan menunjukkan kelewatan yang ketara sebanyak 19%. Masih ramai yang tidak sedar bahawa pengoperasian drone, terutama di tempat awam atau berhampiran kawasan sensitif, dikawal oleh undang-undang. Menteri Pengangkutan Datuk Sri Lee Kim Shin berkata, pengoperasian drone di Malaysia, sama ada secara komersial atau rekreasi, tertakluk kepada perundangan penerbangan, iaitu bahagian 16 Peraturan Peraturan Penerbangan Awam 2016 dan Pekeliling Maklumat Aeronautik 4/2008. Oleh itu, semua pengendali drone perlu mematuhi had operasi dan peraturan sekatan di bawah peraturan berkenaan. Tegas beliau, peraturan tersebut bukan sekadar birokrasi, ia adalah perlindungan penting yang direka untuk melindungi keselamatan awam, keselamatan negara dan privasi entiti dan individu. Kurang kesedaran tentang peraturan tersebut sering menyebabkan pengendali drone melanggar undang-undang. Ramai yang ditangkap pasukan penguat kuasa kerana beroperasi tanpa permit yang dikeluarkan oleh pihak berkuasa penerbangan awam Malaysia. Datuk Sri Lee menyatakan demikian pada Majlis Perasmian Taklimat Keselamatan Penerbangan Sarawak Wilayah Selatan di Kuching. Tambahnya, Kementerian Pengangkutan akan melancarkan kempen kesedaran awam komprehensif melibatkan pihak berkuasa tempatan, ketua masyarakat dan pihak media untuk menyebarkan maklumat berkaitan undang-undang pengoperasian drone. Ini akan dilakukan menerusi bengkel, seminar dan program jangkauan komuniti bagi mendidik orang ramai mengenai pengoperasian drone kerana penggunaan drone bukan sekadar kebebasan peribadi tetapi ia adalah soal keselamatan orang ramai dan keselamatan negara. Sarawak berhasrat untuk menjadikan wilayah ini sebagai kluster inovasi antarabangsa menjelang tahun 2030. Menteri Pendidikan, Inovasi dan Pembangunan Bakat Sarawak, Datuk Sri Roland Sagah Wee In berkata, inovasi adalah penting sebagai asas pertumbuhan ekonomi dan kemakmuran negeri yang mampan. Menurutnya, Sarawak kini sedang menumpukan kepada sektor penyelidikan dan pengkomersialan bagi meningkatkan pembangunan ekonomi. Justru itu, sokongan yang diberikan kepada syarikat tempatan adalah penting dalam memupuk persekitaran yang inovatif. Beliau berkata demikian semasa hari demo Cohort Digital Village Accelerator 2024 di Tabung Ekonomi Gagasan Anak Sarawak Tegas Digital Village. Dalam pada itu, program tersebut turut mempamerkan persembahan pembentangan daripada 6 buah syarikat pemula dengan berkongsi idea mereka yang unik dan inovatif. 6 buah syarikat baru iaitu Fly Technology Agriculture Senan Berhad, Beli-Beli Super App, MyScripts, Satok Bridge, Fometa, PLT dan Nebula. Sehubungan itu, Datuk Sri Roland Sagah yakin ia bukan sahaja akan memupuk inovasi tetapi juga mewujudkan peluang pekerjaan dan menyumbang secara signifikan kepada ekonomi Sarawak. Polis Sri Aman petang semalam menahan 2 lelaki selepas didapati terlibat penyalahgunaan dadah. Ketua Polis Daerah Sri Aman, Timbalan Superintendent Matthew Manggi dalam kenyataan medianya memberitahu kedua-duanya ditahan pada pukul 3 petang semalam selepas didapati positif dadah jenis amfetamin dan metafetamin menerusi ujian air kencing. Suspek yang juga merupakan penganggur masing-masing berumur 28 dan 40 tahun turut mempunyai 2 rekod jenayah lampau berkaitan penyalahgunaan dadah. Kedua-dua suspek ditahan di lokap Balai Polis Sri Aman untuk siasatan. Kes disiasat di bawah Seksyen 15-1-A Akta Dadah Berbahaya 1952. Berita pagi Sarawak berakhir di sini. Malaysia Madani Jiwa Merdeka. Ikuti Stadium RTM selepas ini untuk perkembangan sukan tanah air dan antarabangsa.